Hello, apa kabar semua? Harapnya sihat selalu. Sebelum kita mulakan video ini, selamat menyambut keamatan bagi mereka yang menyambutnya. Kotobian Tadau Tagazo do Keamatan. Dan ini yang saya pakai kini adalah wardrobe bagi masyarakat suku kaum Kadazan Dusun, di mana saya pernah mengacara bagi acara keamatan peringkat daerah Papar. Saya tidak silap tahun 2016. Jadi sempena dengan perayaan pesta keamatan bagi tahun ini, dan juga tidak lupa juga perayaan pesta Hari Gawai. Ngeleban apa dia punya tagline dia ni, sekejap saya cari dulu apa tagline dia, saya lupa. Hari Gawai 2019 Gawai tagline. Ini dia. Terima kasih kepada Jabatan Penerangan Malaysia. Okey. Selamat Hari Gawai 1 Jun 2019. Gayu guru gerai nyemai, berjalai bertungkai adat tunduk, berpenggalkan berpingat. Maksudnya hayatilah kebudayaan dan asal usul anda. Itu saya cakap Iban lagi tadi tu. Okey. Untuk video kali ini kita akan highlight beberapa perkara. Namun sebelum tu, saya tengok juga komen-komen anda semua. Ada yang komplain hari tu, wah, tidak sampai saya punya penyampaian. Ya, mungkin ia saya baru lagi dalam bidang ni. Maksud saya dalam bidang YouTuber ni, mungkin agak gemuruh sedikit masa tu. Namun perkara kedua, saya pakai kamera untuk makluman di sana di semua. Saya pakai kamera telefon Vivo X21. Jadi yalah, walaupun saya pakai telefon, tapi kita teruskan juga dengan buatan video ini. Dari semasa ke semasa kita akan upgrade dia lagi. Okey. Itu saya janji kepada anda semua. Namun sebelum itu, saya mohon kepada semua untuk jika anda melihat butang merah di bawah video ini, klik button tu, klik red button tu, subscribe dan juga notifikasi button. Ini bertujuan jikalau anda terus subscribe dan juga klik notifikasi button, anda akan mengikuti semua video-video saya dalam channel ini tanpa ada kelewatan sedikit pun. Jadi saya mohon kepada semua penonton-penonton di luar sana tu, klik subscribe button di bawah ni. Ini yang saya tunjuk di bawah ni, sila klik ya. And then jikalau anda suka dengan video ni, bolehlah like, bolehlah tekan like, ataupun jika ada cadangan-cadangan lain mengenai video yang anda ingin lihat, boleh komen di bawah. Okey, kita terus kepada news review pada minggu ini. Apa dia? Minggu ni kita highlight beberapa isu lah. Okey, yang pertama sekali kita dikejutkan pada minggu lepas dengan kematian pemandu Grab. Ya, pemandu Grab arwah Muhammad Hanafi. Arwah Muhammad Hanafi daripada dipercayai daripada Tuaran. Bukan daripada Tuaran, tapi beliau dibunuh di kampung pantai Kampung Shah Bandar Tuaran oleh dua orang penjenayah. Salah seorangnya adalah daripada warga tempatan dan salah seorang daripada dipercayai daripada warga parti. Jadi kita ingin beri maklumatlah kepada semua pemandu-pemandu Grab di sana, berhati-hati, jangan sampai anda kehilangan nyawa dalam pada itu. Dalam kita mencari rezeki, kita juga harus berhati-hati siapa dan di mana. Mana dah tahu kes begini pulang lagi. So
selepas daripada kejadian ini dilaporkan oleh Berita Harian pada beberapa hari selepas ini, selepas apa berita ini, iaitu pada hari Rabu atau hari Khamis kalau saya tidak silap, berlaku juga insiden yang sama di Sarawak apabila seorang pemandu Grab itu ditembak oleh penumpang. Kalau tidak silap di sebelah Miri, saya pun saya tengok dulu. Ya, di Miri. Confirm di Miri. Jadi kita sangat bimbanglah dengan keselamatan pemandu Grab ni. Saya sendiri pun pernah menaiki Grab beberapa kali. Saya bersyukur ada e-hailing ni. Saya sendiri tidak dapat memandu, dan apabila saya ingin ke Kota Kinabalu atau ke mana-mana, Grab lah yang penyelamat untuk saya ke sana dan ke sini. Jadi saya mohon semua pemandu Grab di sana berhati-hati. Dan ya, anda mendengar background di sana, kemeriahan suasana Hari Raya tidak lama lagi akan berlaku. Dalam kita menyambut Hari Keamatan dan Hari Gawai, kita juga menyambut beberapa hari lagi akan menyambut Syawal yang tidak lama lagi. Jadi, moving on, inilah, berhati-hatilah. Okay, and then okay, barangkali anda termiss informasi ini, iaitu harga runcit petrol RON 97 turun 13 sen kepada 2.63 liter, manakala RON 95 dan diesel masing-masing kekal RM2.08 serta RM2.18 seliter. Dan ini akan berlanjutan selama 2 minggu. 2 minggu, jadi ianya bermula pada tengah malam semalam, dan ianya akan diberi tempoh sehingga 1 hingga 14 Jun depan. Jadi okey, ianya sangat bersyukur kerana harga minyak pun turun dalam 13 sen tu, walaupun dia berjumlah 13 sen tapi ya, cukup bermakna. Okey. Dan kita terus lagi dengan tajuk berita yang seterusnya, iaitu ini dia. Semalam, Wakil Karambunai Francisca dinobatkan Ratu Unduk Ngadau Pesta Keamatan 2019 peringkat Negeri Sabah yang diadakan di Dewan Hormat Khoisan KDCA Penampang semalam. Dan gadis berusia 25 tahun ni berasal daripada Kampung Melakap Kedamaian, Kota Belud, dan ianya wakil bagi Karambunai. Ianya berkata, beliau berkata ini adalah pertama kali penyertaannya dalam tahun 2017. Namun beliau berjaya pada tahun ini menjadi berada dalam 15 peserta terakhir. Jadi difahamkan hadiah yang beliau bawa. Beliau berjaya membawa pulang hadiah bernilai RM100,000. Wow, banyak itu. Dan hadiah disampaikan oleh Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Wilfred Madius Tangau dan Datin Seri Dr. Jaina Sintian. Jadi tahniah diucapkan kepada Wakil Karambunai, dan kita tidak lupa juga kepada Wakil Papar, iaitu Pantai Manis. Ya, Pantai Manis daripada Pantai Manis, beliau bernama Anita Rebecca Genuine. Anita Rebecca Genuine dari bahagian Pantai Manis, Papar, dengan membawa pulang hadiah bernilai RM70,000. Manakala yang ketiga disandang oleh Leticia Kasianus Bansin dari bahagian Penampang dengan membawa pulang hadiah bernilai RM50,000. Wah, lumayan. Dan tahniah diucapkan kepada semua para pemenang Unduk Ngadau pada tahun ini. Semoga dengan
apa kemenangan ini akan memberi makna kepada seluruh masyarakat, terutamanya masyarakat KDM. Dan difahamkan selain untuk Ngadau ini, dia bukan saja jadi Ratu Cantik, tapi beliau mereka yang menyandang title untuk Ngadau ini difahamkan menjalankan kerja-kerja kebajikan, dan ini suatu yang amat baik kepada masyarakat. Okay, and then moving on apa sana. Okay, kita ada dua isu sebenarnya yang paling hangat dalam minggu ni, iaitu pertama isu status pembayaran fasa kedua bantuan sara hidup ESH, atau dalam bahasa antonimnya BASAH, bagi tahun 2019. Difahamkan beberapa isu, iaitu pada semalam Menteri Kewangan Lim Guan Eng telah menyatakan dalam sidang media, beliau mengatakan seramai 300,000 orang 300,000 orang penerima yang gagal dikreditkan dibayar pada 28 hari bulan lepas. Ini disebabkan oleh masalah teknikal, iaitu dalam 300,000 tu ada beberapa beberapa pemohon yang memasukkan nama, difahamkan nama pemohon suami tapi akaun isteri. Inilah berlaku dalam isu ni. Dia jadi ramai, banyak spekulasi lah dalam isu ni, namun untuk sebagai pencerahan lah kepada semua, itu yang berlaku. Jadi dalam kenyataan Menteri Kewangan terbabit, ada sedikit pencerahan di sini, iaitu dalam kenyataan media semalam, penerima yang gagal, okey, ini saya mohon kepada semua para penonton untuk mendengar ya. Penerima yang gagal dikreditkan menerima pembayaran berkenaan, Bank Simpanan Nasional iaitu BSN akan mewujudkan akaun bank baru secara automatik untuk penerima yang berkenaan. So maknanya mereka yang mempunyai masalah dari segi pewujudan akaun bank baru, jadi BSN, difahamkan dalam penyataan media ni, BSN mewujudkan akaun bank baru secara automatik. So benda ni kita kena tanya bahagian LHDN, ataupun mungkin boleh rujuk di portal bantuan sara hidup http://bhsh.hasil.government.my. Saya ulangi, bhsh.hasil.gov.my. Saya akan link dia punya ni di sini. Jadi para penonton bolehlah rujuk di link tersebut. Jadi bertujuan untuk cek anda punya apa kelayakan, dan juga mungkin mengenai info terbaru ni, iaitu Bank Simpanan Nasional akan mewujudkan akaun bank baharu dalam surat makluman tersebut. Jadi difahamkan juga pembayaran bagi golongan ini yang mewujudkan akaun baru ni akan dikreditkan terus ke akaun yang berkenaan mulai 14 Jun 2019. Jadi bukan semua, tapi ada yang pemohon-pemohon yang bermasalah sahaja yang perlu merujuk kepada BSH, hasil lembaga hasil dalam negeri, dan juga perlu membuat akaun baru, rujuk dengan BSN mengenai pengwujudan akaun automatik. Maksud automatik ni, barangkali dalam pemahaman saya lah, barangkali akaun tersebut tidak perlu dibayar, free. So, dia bilang di situ automatik. Dalam
saya akan tunjukkan dia punya. Okey, di sini dia bagi tahu secara automatik dalam penyertaan media tersebut. Okey. So, ini pencerahan bagi semua mereka yang belum menerima, namun yang mereka yang telah menerima bantuan, saya ucapkan tadi pun saya di Pekan nampak di ATM ramai orang berbaris dan ialah tahniah yang menerima bantuan BSH. So itu sedikit pencerahan mengenai BSH lah. Jadi harap semua bersabar dan boleh cek di link yang saya sediakan berikut ya, di bawah deskripsi ni ada link, jadi anda boleh tengoklah link tersebut. Dan satu lagi yang menarik perhatian kita iaitu ada satu lagi isu berkenaan dengan kenaikan bil elektrik ini yang berlaku di Semenanjung baru-baru ini apabila dikabarkan dalam ruangan akhbar dan juga media elektronik, televisyen juga menyatakan bahawa ada beberapa pengguna di Semenanjung menghadapi masalah bil elektrik terlampau tinggi dalam 3 bulan berturut-turut, difahamkan begitu. Dan juga baru-baru ini TNB telah membuat kenyataan media baru-baru ini dan menyatakan berlaku kesilapan teknikal, iaitu mungkin pengiraan prorata, ada yang mengatakan pengiraan tersebut yang menyebabkan kenaikan bil elektrik terlampau tinggi. Jadi ini bukan saja berlaku di Semenanjung, tapi saya di Sabah pun berlaku perkara yang sama, iaitu terdapat beberapa kawasan yang berlaku kenaikan bil elektrik yang tinggi. Saya tidak mengambil tempat lain, saya sendiri mengalaminya, bil elektrik di rumah saya sendiri pun naik. Jadi yalah, mungkin ada beberapa kesilapan, mungkin ada beberapa isu teknikal. Kita pun bukan semua, kita pun faham bukan semua yang menghadapinya, mungkin ada beberapa pihak. Namun apabila berlaku masalah tersebut, saya sarankan kepada semua pihak untuk merujuk kepada agensi pembekal tenaga berkaitan. Kalau macam anda di Semenanjung, rujuk di TNB dahulu buat report. Jikalau benar berlaku kenaikan luar biasa, buat report dulu di TNB dan baru ke Suruhanjaya Tenaga. Ini disarankan sendiri oleh pihak dalam sidang media yang lepas yang dilakukan oleh Encik Jana Yo, ya YB menteri daripada Menteri Tenaga. Jadi ini yang berlaku di Semenanjung. Jadi saya harap rekan-rekan kita yang di Semenanjung harap bersabar. Ya, kita faham kenaikan harga yang begitu, kenaikan bil yang tinggi. Saya pun mengalaminya juga, walaupun kita berada di Sabah, di sini pun beberapa warga di sini pun menghadapinya juga. Jadi kita harap semua benda ini selesai dalam masa terdekat. Dan mungkin ketika ini rakan-rakan kita di Semenanjung ada yang balik kampung. Jadi saya harapkan semua yang berada di atas jalan ini akan sampai ke destinasi yang anda tuju. Jadi saya pun tersungap-sungap sudah ni, tersingap-singap. Okey, apa lagi yang kita ulas pada minggu ni? Berkenaan dengan Huawei dan juga perkembangan Huawei terkini, difahamkan Hong Meng, peranti terbaru, akan diperkenalkan pada Jun, tapi menurut kenyataan pihak Huawei mungkin berlaku delay sedikit. Namun peranti yang baru ini iaitu Hong Meng OS kah
yang menggantikan Android akan berada di pasaran nanti, mungkin update-nya akan berlaku nanti kepada pengguna-pengguna Huawei. Jangan dahulu jual telefon anda, mungkin akan berlaku perubahan nanti, kita tidak tahu. Dan untuk perkembangan China versus US sedang berjalan, dan saya terbaca baru-baru ini Tun Dr. Mahathir memuji Huawei. Beliau sememangnya pemimpin ketua kerajaan, namun bagi pandangan saya dalam konflik antara China dan US adalah baiknya bagi Malaysia untuk mengambil pendekatan berkecuali dahulu. Kalau kita terlalu memihak kepada China, saya takut ianya akan memberi impak kepada ekonomi kita, kerana kita pun masih lagi mengadakan perdagangan antara dengan US. Jadi kita harap benda ini tidak berlaku isu lah. Tapi apapun, kita alu-alukan lah daripada Tun Dr. Mahathir yang menyokong dan juga memberi galakan teknologi Huawei digunakan di Malaysia. Ini satu perkembangan yang baiklah untuk Huawei. Ya, dalam video yang lepas saya sudah cover, Huawei merupakan sebuah syarikat yang besar dengan pendapatan tahunan melebihi daripada 9 bilion, melebihi daripada Apple company. Jadi ianya tidak mustahil bagi mereka untuk mencipta teknologi baru, dan ianya pasti akan menguntungkan negara kita. Jadi agaknya ini saja review kita pada malam ini. Teruskan, sebelum saya mengakhiri video ini, saya mohon kepada semua untuk teruskan mengikuti perkembangan channel ini dengan menekan butang merah subscribe di bawah ni, dan juga untuk mengikuti video-video saya yang seterusnya, sila tekan notifikasi button. Ini sangat penting, sebab jikalau anda tidak tekan, anda tidak dapat menerima apa-apa update daripada saya. Anda suka video saya, tekan like. Tidak suka, tidak suka pun boleh tekan unlike pun boleh. Saya tidak menghalang kepada semua para penonton. Ianya adalah hak masing-masing. Dan jikalau ada cadangan, mohon berikan komen di bawah, dan saya akan cuba untuk berikan konten yang bagus untuk anda semua di masa akan datang. Okey, itu saja daripada saya. Mr. Mat. Dan kita jumpa di video yang akan datang. Terima kasih.